Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Zahab bin Adi uh, akan mempersembahkan uh, dokumentari yang bertajuk Selesuri Perjalanan dan Cabaran Bahasa Melayu, warisan yang perlu dipertahankan. Sebelum itu, uh, saya akan uh, memperkenalkan uh, sejarah bahasa Melayu itu, itu sendiri. Um Bahasa Melayu ialah warisan bangsa yang telah, di, yang telah melalui proses perkembangan yang panjang Ia mencerminkan jati diri dan tamadun masyarakat di rantau alam Melayu Pada ketika dahulu dan juga sampai sekarang Perjalanan evolusi Bahasa Melayu ini uh, bukan sahaja melibatkan aspek pertuturan Tetapi uh, ia juga uh, merupakan sistem tulisan yang berfungsi sebagai wahana ilmu dan budaya kebudayaan. Seiring perubahan zaman, bahasa Melayu pernah menggunakan pelbagai sistem tulisan seperti Palawa, uh, Kawi uh, dan Jawi uh, yang masing-masing mempunyai peranan besar dalam membina identiti bangsa. Baiklah uh, kajian terhadap ketiga-tiga sistem ini amat penting uh, kepada kita bagi memahami bagaimana bahasa Melayu berkembang daripada akar sejarahnya sehingga menghadapi cabaran moden pada masa kini. Baiklah sekarang ini kita akan beralih kepada sistem tulisan Palawa tulisan Pallawa merupakan asas ketamadunan awam Melayu. Tulisan Pallawa merupakan sebuah tulisan yang tertua yang digunakan dalam bahasa Melayu dan ianya berasal dari India Selatan sekitar abad ke-4 Masihi. Ia digunakan secara meluas di kawasan Sumatera dan semenanjung tanah Melayu melalui pengaruh agama hindu, hindu Buddha bukti kewujudan tulisan Palawa dapat dilihat melalui batu bersurat ke Dukan bukit pada tahun 683 Masih dan batu bersurat Talang pada tahun 684 Masih di Palembang. Ia uh, menggunakan campuran bahasa Sanskrit dan Melayu kuno. Penggunaan tulisan ini menunjukkan bahawa masyarakat Melayu ketika itu telah mempunyai sistem pentadbiran dan nilai mengundang dan nilai ilmu yang tersusun. Walaupun akhirnya ditinggalkan, uh, Palawa masih berfungsi sebagai batu lansatan penting yang memperkenalkan konsep tulisan kepada masyarakat tempatan dan membuka jalan kepada sistem tulisan seterusnya. Dan nah, mari kita berada kepada tulisan seterusnya, iaitu tulisan kawi yang melibatkan warisan ilmu dan sastra Nusantara. Selepas zaman Pallawa, muncul pula tulisan Kawi yang berkembang di kepulauan, kepulauan Jawa dan Sumatera antara abad ke-8 hingga ke-14 Masihi. Tulisan Kawi berakar daripada sistem Pallawa, namun ia lebih disesuaikan dengan bahasa tempatan. Tulisan kawi digunakan secara meluas dalam inskripsi diraja, perjanjian serta karya sastra klasik seperti, seperti negara kertagama dan sutasoma. Melalui tulisan ini, nilai ilmu keagamaan dan sejarah dapat dirakam dan diwariskan tulisan Kawi berperanan besar dalam pembentukan bahasa Melayu klasik terutama dari segi kosakata dan struktur ayat. Walaupun tulisan ini kini pupus, pengaruhnya tetap dapat dikesan dalam perkembangan bahasa Melayu moden yang kaya dengan warisan sastra dan budaya. Seterusnya, kita beralih kepada tulisan Jawi yang merupakan lambang ketamadunan Islam dan identiti Melayu. Kedatangan Islam ke alam Melayu pada abad ke-13 Masihi membawa transformasi besar dalam sejarah bahasa Melayu iaitu kelahiran tulisan Jawi. Tulisan ini berasaskan huruf Arab yang diubah suai bagi menepati sebutan fonem bahasa Melayu. Ia bukan sekadar sistem aksara tetapi merupakan lambang perubahan nilai dan tamadun masyarakat Melayu Islam. Tulisan Jawi menjadi alat penyebaran ilmu agama, undang-undang dan pentadbiran kerajaan Melayu. Dokumen penting seperti Hukum Kanun Melaka, surat-surat diraja dan pelbagai karya kesusasteraan klasik ditulis menggunakan tulisan ini. Sejak itu Jawi menjadi simbol perpaduan budaya dan keagamaan dalam dunia Melayu. Namun, dalam era moden, tulisan Jawi menghadapi pelbagai cabaran. Penggunaan tulisan Rumi yang dominan dalam sistem pendidikan, pentadbiran dan media menyebabkan tulisan Jawi semakin dipinggirkan. Kelemahan dalam sistem pendidikan dan sikap masyarakat terhadap kepentingan tulisan tradisional telah mempercepatkan kemerosotan penggunaan tulisan jawi. Cabaran ini turut dipengaruhi oleh faktor globalisasi, media sosial dan pencampuran kod dalam komunikasi seharian masyarakat muda seperti uh, pencampuran bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris dalam percakapan harian. Seterusnya, cabaran bahasa Melayu dalam konteks semasa. Bahasa Melayu kini berhadapan dengan cabaran yang lebih kompleks. Bukan sahaja dari segi sistem tulisan, tetapi penggunaannya dalam pelbagai sektor dalam bidang pendidikan, Penggunaan bahasa Melayu seterusnya cabaran bahasa Melayu dalam konteks semasa. Bahasa Melayu kini berhadapan dengan cabaran yang lebih kompleks, bukan sahaja dari segi sistem tulisan, tetapi penggunaannya dalam pelbagai sektor. Dalam bidang pendidikan, penggunaan bahasa Inggeris yang meluas dalam sains dan teknologi ia menimbulkan dilema terhadap kedudukan bahasa kebangsaan dari aspek ekonomi dan pentadbiran bahasa Melayu sering dipinggirkan dalam urusan rasmi dan perniagaan antarabangsa selain itu pengaruh media sosial turut membawa kesan terhadap keaslian bahasa Melayu penggunaan slanga singkatan dan percampuran kod antara bahasa Melayu dan Inggeris semakin ketara dalam kalangan remaja. Fenomena ini boleh melemahkan kefasihan berbahasa baku dalam memu dan memudatkan nilai budaya bahasa itu sendiri. Namun, kesedaran generasi baru terhadap pentingnya bahasa kebangsaan masih boleh dipupuk melalui pendidikan dan program pemartabatan bahasa seperti Generasi Madani memacu kelestarian bahasa Melayu yang menekankan nilai warisan jati diri dan tanggungjawab memelihara bahasa, bahasa ibunda kita. Kesimpulannya, tulisan Pallawa, Kawi dan Jawi bukan sekadar sistem aksara tetapi ianya merupakan lambang kesinambungan sejarah dan kebijaksanaan bangsa Melayu dalam menyesuaikan diri dengan perubahan zaman. Setiap sistem mencerminkan peringkat kematangan budaya dan pemikiran masyarakatnya. Daripada pengaruh India ke kebangkitan Nusantara hingga kedatangan Islam yang memperkukuh jati diri bangsa.